Pembangunan kawasan industri baru SPD Tech Valley di Senawang Negeri Sembilan dijangka menjadi destinasi pelaburan utama kepada pelabur dalam dan luar negara. Projek berkenaan juga akan menjadi penggerak ekonomi baru di Negeri Sembilan dengan jangkaan dapat mencipta lebih 40,000 peluang pekerjaan melalui sektor pembuatan dan perkhidmatan. Pembangunan kawasan industri baharu berkeluasan 523 ekar itu bakal dilengkapi dengan kemudahan dan keperluan pemain-pemain industri. Tetapi kita nak bawa ini adalah high-tech industri, green technology. Jadi kita rasakan bahawa pelaburan itu lebih besar daripada kita anggarkan. Pelaburan ia sahaja lebih kurang dalam RM3 bilion. GDP dia. Jadi ini merupakan satu pelaburan yang besar yang saya yakin akan mampu bawa pelaburan. Justru beliau menyeru pemain industri domestik dan luar negara mempertimbangkan untuk meneroka peluang pelaburan baharu yang disediakan di SPD Tech Valley dengan kerajaan negeri akan sentiasa membantu termasuk dari segi kemudahan dan promosi.